Bahasa Melayu ni terkenal dengan berani. Ya Takut dengan bini je. Kan baru ni ada satu orang pergi pantun kan. Apa guna pergi ke bendang kalau tidak menanam padi? Apa guna keris di pinggang kalau takut bini? Kan? Bukan tak mau menanam padi, menanam padi sambil makan lokan. Bukan takut pada bini, tapi bini tu rupanya menakutkan. Tuan-tuan kalau baca sejarah orang sejarah Jen pada orang Melayu ni, kita ada dipanggil amok. Amok amok tu sendiri asal daripada bahasa Melayu. Kan? Jepun terpaksa develop secara kami develop dia terpaksa dengan doktrin apa semua untuk berani sampai kami Orang Melayu naturally ada benda tu kat dia, kat badan orang Melayu. Kan? orang Melayu, orang Melayu dia, dia sampai satu stage dia dia memang berani. Kita uh, kuliah khas eh dan kita bicara mengenai a uh, Palestin. Jadi pada malam berbahagia ni saya nak cerita dalam empat, empat, empat bab. Eh? Ha, kita Palestin ni kita boleh cerita daripada seribu satu bab. Tapi saya nak cerita pada malam ni daripada empat bab ataupun empat sudut. Dan kalau saya, saya suka cerita bermula dengan sejarah dulu. Supaya bila kita tahu sejarah, kita tahu eh, maknanya kenapa yang jadi di sana dan kenapa kita perlu bantu sana. Bukan semata-mata semangat semata-mata. Eh? Okay, kita terus pada bab yang pertama. Okay, tuan, -tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Baitul Maqdis ni dia sebuah negara. Okay, negara Baitul Maqdis eh. Jadi kalau kita tengok dalam ayat Quran, ada adik kita di menghafal Quran, kita akan tengok dapat lihat beberapa ayat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala selamatkan eh, Nabi Lut alaihi untuk pergi ke negara yang diberkati. Han, begitu juga dengan Nabi Musa daripada, daripada, daripada Mesir pergi negara yang diberkati Nabi Isa han, lahir daripada tempat dan dia itu diberkati han, Dan juga beberapa ayat yang lain han, Termasuk ayat Israq dan Mi'raj Allah sebut okay, Jadi maknanya, yang pertama kita nak cerita tentang Tanah Baitul Maqdis itu sendiri Tonton sekalian Mari kita mulakan dengan sejarah Nabi Ibrahim AS daripada sudut timeline ataupun masa dia Nabi Ibrahim ni bila eh dia kurang lebih 1800 tahun sebelum Masihi kita kan 2024 kan dia 1800 tahun sebelum Masihi ini Nabi Ibrahim eh waktu tu di dunia ni ada beberapa kerajaan tua jadi Nabi Ibrahim ni lahir di satu tempat bernama Ur Ur ni negara Mesopotamia Ur ni di Mesopotamia sekarang ni di Iraq di sanalah baginda dilahirkan, dibesarkan kemudian dibakar. bila dibakar oleh Namrud, jadi Ur tidak sesuai lagi Nabi Ibrahim untuk duduk di situ. Jadi Nabi Ibrahim mula pergi ke ne, uh, maknanya uh, kerajaan yang tua dan lama juga iaitu kerajaan Mesir. Kerajaan Mesir. Jadi daripada daripada Mesopotamia nak pergi Mesir, tengah-tengah ini inilah bumi yang disebut bumi barakah. Jadi Nabi Ibrahim pergi sampai ke sekitar Hebron, berkahwin dengan isterinya iaitu say, uh, penama Saidatina Sarah. Kemudian duduk sebentar pergi ke Mesir, kan, waktu Mesopotamia dan juga Mesir. Tak lama di Mesir kahwin dengan uh, Siti Hajar. Balik-balik duduk dekat dekat Hebron, sekitar Hebron tu. Uh, kemudian duduk di situ, kemudian uh, Nabi Ibrahim Maknanya dapat anak yang pertama Nabi Ismail. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk meletakkan Nabi Ismail ni dekat Mekah sana. Okey. Untuk kita mudah faham, semenanjung tanah Arab dengan semenanjung tanah Melayu ni peta dia kita lebih kurang sama aje. Kan? Mekah ni macam Kuala Lumpur kita. Jadi cuba kita bayangkan eh? kalau sebut Mekah macam Kuala Lumpur. Kan? Madinah ni mana? Madinah ni Kedah. Maknanya Madinah ni utara. Kan? Madinah Utara. Kalau kita Kuala Lumpur, bawah kita selatan sekali adalah Johor kan? Jadi Johor ni mana? Johor, Johor ni adalah Yaman. Yaman eh? Ha, jadi kan kebiasaan orang Quraisy li fi Quraishin ila fi merihlata wa Dia biasa berdagang pada musim sejuk. Ha, kan? musim sejuk dia pergi ke Syam, ke, ke, pada musim Ma, pada musim sejuk dia pergi ke Yaman. Pada musim panas dia pergi ke Syam. Ha, jadi mana Yaman bawah tu. Jadi uh, Baitul Maqdis ni mana? Baitul Maqdis ni macam Bangkok sana tu. Bangkok. Jadi bila kita sebut Baitul Maqdis, mana kita bayangkan mana ke atas atau lah Bangkok. Okey, kemudian Madinah tu adalah Kedah, Mekah tu adalah Kuala Lumpur ataupun Lembah Kelang kita duduk sekarang ni. Okey. Jadi Nabi Ibrahim ni dia laluan dia adalah dekat Jerusalem, Baitul Maqdis. Jadi lahir Nabi Ismail diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk letakkan dekat Mekah. Maksudnya kita boleh bayang turun ke bawah sampai di Kuala Lumpur eh. Bukan Nabi Ibrahim Kuala Lumpur tau. Maksudnya ni nak senang faham eh. Turun kat Mekah tu, Kuala Lumpur situ. Okay. Jadi kita boleh nampak jauhnya macam mana. Tak lama selepas itu Nabi Ibrahim meletakkan batu asas iaitu Masjid Haram. Masjid Haram, Masjid, Masjid Haram, Kaabah tu dia letakkan batu asas. 40 tahun selepas itu Nabi Ibrahim meletakkan batu asas untuk Baitul Maqdis. 40 tahun sebab itu Jadi Baitullah Al-Haram Dan Baitul Maqdis adalah Tanah Wakaf Sejak zaman Nabi Ibrahim AS Dia Tanah Wakaf Apa maksud Tanah Wakaf? Dia bukan milik Nabi Ibrahim Dia bukan milik orang Arab Dia milik seluruh orang yang hatinya ada Kepercayaan kepada Allah dan Rasul 1800 tahun sebelum Masihi Habis zaman Nabi Ibrahim Baitul Maqdis kan? Dan juga Masjid Aqsa yang diletakkan asas itu sampai pada zaman Nabi Musa. Nabi Musa ni 1400 tahun sebelum Masihi. Kan? Jadi Nabi Musa daripada, daripada Mesir diarah untuk pergi Baitul Maqdis. Kan? Dengan Firaun. Lepas tu zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman ni bila 1000 tahun sebelum Masihi. 1000 tahun sebelum Masihi Eh? Jadi Nabi Sulaiman yang membangunkan bangunan masjid dekat Masjid Aqsa tu. Kan? dia membangunkan batu asas diletak oleh Nabi Ibrahim kemudian bangunan dibangun oleh Nabi Nabi Sulaiman alaihi salam. Okey. 500 tahun sebelum Masih. Ini kurang lebih ya. Dia, tak, tak, detail sangat. Lebih detail 586 tahun sebelum Masih. Maksudnya 500 tahun sebelum Masih. Ketika itu satu orang raja daripada Iraq daripada kerajaan Babylon. Babylon ni kerajaan yang sama dengan Ur. Di atas sikit lepas Ur habis kemudian wujud kerajaan Babylon maka diserang Baitul Maqdis hancurkan Baitul Maqdis dan tawan semua orang-orang beriman bawa ke Babylon And 500 tahun sebelum masih jadi mananya terabai Baitul Maqdis kemudian datang satu orang daripada Parsi namanya Cyrus the Great sebahagian ulama' mengatakan Cyrus the Great inilah Zulkarnain yang disebut dalam Al-Quran diserang Iraq dia bebaskan orang-orang beriman termasuk Bani Israel pulang balik dekat Jerusalem bangunkan balik Batu Maqdis kan pada tahun 500 tahun sebelum Masih Nabi Chet Nizar eh? ha. Okay. kemudian satu Masih Nabi Isa lahir Nabi Isa lahir, Nabi Isa pun membesar kemudian Nabi Isa dia balik ke, maknanya lahir dekat Batu Laham, Batu Maqdis kan? kemudian dia balik ke kampungnya Nazareth Nazareth ni dalam bahasa Arab Nasirah. Kan sebab tu orang Kristian dipanggil orang Nasrani. Orang Nasrani tu orang daripada Nazareth. Dan, Nasirah. Balik pada Nasirah, umumnya kurang lebih dalam 27 tahun diperintahkan untuk pergi Baitul Maqdis sebab Baitul Maqdis waktu tu dicemari oleh ahli-ahli kitab. Ahli kitab tak jaga. Ah ha, itu yang sampai dekat Baitul Maqdis maka berlaku maknanya ketegangan antara Nabi Isa dan ahli kitab yang berada di Jerusalem. Dan akhirnya kemudian difitnah Nabi Isa dan akhirnya kerajaan Rom ketika itu perintahkan untuk bunuh Nabi Isa. Kan? Nak disalibnya. Dan mengikut versi orang Nasrani, Nabi Isa itu disalib. Tapi kalau versi orang Islam, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُ Dia tidak dibunuh, dia tidak disalib, tetapi diserupakan. Ha, itu zaman zaman Nabi Isa. Okey. Kenapa Nabi Isa maknanya pergi betulkan balik Baitul Maqdis sebab dia tanah wakaf. Okey. Kemudian tanah wakaf ini berterusan dijaga oleh orang beriman sampai Nabi kita lahir. Nabi dapat wahyu pada tahun 610 Masihi. Apabila turun ayat mengenai wakaf diceritakan mengenai tanah-tanah wakaf yang berada di muka bumi termasuk Baitul Maqdis. Ha, sebab itu Nabi di Isra Mi'rajkan daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa dan Nabi galakkan untuk orang pergi Masjid Aqsa sebab itu tanah wakaf. Ha, maka ketika itulah para sahabat bermula bercita-cita kan, untuk pergi ke Baitul Maqdis. Nabi wafat ganti dengan dengan Nabi uh, dengan Saidina um, Zainal Abakar, Saidina Omar Saidina Omar dapat Maknanya kepung Baitul Maqdis. Tuan-tuan silahkan. Eh? Sampai di Nabi Sina Umar kepung Baitul Maqdis. Ketika itu orang beriman dalam syariat Nabi Isa. Dia jumpa panglima perang. Sayyidina eh, Abu Ubaidah Al-Jarah. Dia kata pergi panggil pemimpin nombor satu. Eh? Iaitu Khalifah Sina Omar lah. Ada benda nak bincang. Nah, itu yang diutuskan. Kemudian hmm. maka Sayyidina Umar datang daripada Madinah pergi ke Baitul Maqdis. Sampai di sana rupanya yang dibincangkan adalah penyerahan tanah wakaf daripada orang beriman syariat Nabi Isa kepada orang beriman syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberikan kunci Baitul Maqdis itu kepada tangan Said Omar Said sebagai pemimpin nombor satu. maknanya penyerahan tanah wakaf ini kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya bermula tanah-tanah wakaf di Baitul Maqdis diserahkan kepada orang beriman bagi syariat Nabi kita. Kan? Okay? Jadi Umar jaga. menjaga, senama buat perjanjian, kan, okay? dipanggil uh, al-Ahdul Umariyah. Kan, okay? mempersaudarakan orang-orang di Baitul Maqdis tak kira apa agama dia, mempersaudarakan untuk jaga sama-sama Baitul Maqdis. Kemudian tuntas sekali, pada kurun ke-11, okay? datang orang-orang salib daripada barat Diserangnya Baitul Maqdis. Dirampasnya secara paksa. Dia bunuh 70 orang yang berada di Baitul Maqdis. Tuan-tuan boleh bayangkan tak? Kan? Kita ni badan -badan, dalam badan kita lebih kurang dalam 7-8 pint darah ataupun 4 liter lah. Eh. Orang Asia 4 ke 5 liter begitulah. Eh. Kalau 70,000 kali 4 liter, berapa banyak darah tu yang tumpah dekat Baitul Maqdis? Kan? Kalau ikut sejarah, Darah tu atas daripada buku lali tu. Darah orang beriman. Pada 108 1089 Masihi. Ketika itu tuan-tuan sekalian Adakah orang-orang beriman daripada satu dunia duduk saja? Semuanya berusaha untuk ambil balik tanah wakaf ni. Itu bermula dengan bagai-bagai pihak antara yang terkenal Panglima Islam bernama Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zanki. Syekh Nurul Imam Muazzin uh, beliau ada mempunyai jasa besar pada orang Islam. Dan antaranya adalah dia yang menyelamatkan jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada nak dicuri oleh orang Yahudi. Tuan-tuan pernah dengar tak kisah tu kalau pergi Mekah, pergi Madinah eh? Nanti boleh minta ustaz kita cerita secara detail kisah tu. saya tak dapat cerita sebab kita cerita pasal Baitul Maqdis. Jadi orang Yahudi nak curi jasad Nabi dah gali sampai ke kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh Nurul Imam Muazzin berjaya selamatkan. Kemudian dia buat dinding digali bawah lebih kurang dalam 2 meter kan untuk orang tak boleh gali. Sebab tu uh, uh, makam Nabi tidak ada pintu. Tak ada pintu serpa-pistiu, tak ada pintu eh. Dia dia dia, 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 dia di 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 dinding dan juga digali sampai bawah. Betul kalau ada gambar orang kata oh ni makam Nabi tak. Makam Nabi hanya boleh dimasuk satu pintu je daripada kubah. Ah uh, tentang kalau pergi Masjid Nabawi ada perasan tak satu satu atas kubah hijau tu? dia macam bonjol tu kan. Ha, itu itu satu-satunya pintu untuk masuk dekat mak makam Nabi SAW. Kan? Dinding tu dipanggil Jali Mubarak. Ha, di, di, -sil. Okay? Ha, jadi Syekh Nuruddin Mahmud Azanki maknanya memulakan dan dia bernazar. Aku nak ambil tanah wakaf ini dan aku akan buat wakaf. Apa buat wakaf dia? Dia buat dua buah mimbar yang sangat cantik. Mimbar ni daripada kayu tu, tuan-tuan silat. Kan? Mimbar ni daripada 16000 kepingan kayu dipasak dan ditanggam dia bernazar kalau aku berjaya bebas tanah wakaf ni aku akan wakafkan mimbar ni dekat masjid uh, Masjid aqsa satu kemudian dekat masjid Masjid Nabawi satu uh, bukan masjid uh, Hebron satu tapi Syekh Nurul Mahmud az yang kita sempat meninggal pada 1184 maaf 1174 Masihi maka kemudian perjuangannya diteruskan oleh anak muridnya iaitu Salahuddin Al-Ayubi. kita kenal Salahuddin Al-Ayubi tapi dia anak murid kepada Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zanki ketika berjaya eh, menumbangkan tentera salib pada 1187 Masihi dia letakkan mimbar mimbar satu mimbar dekat Masjid Aqsa satu mimbar dekat dekat Masjid Hebron. Yang menariknya tuan-tuan sekalian teknologi kayu negara-negara Islam adalah daripada Nusantara. Teknologi kayu eh. Dan kalau tuan-tuan ada peluang pergi ke sana, bunga-bunga yang ada dekat mimbar itu adalah bunga-bunga daripada tanah Melayu. Awan larat dan sebagainya. Kan? Penglibatan orang Melayu ketika itu, wallahu alam, catatan ada di Baitul Maqdis, tidak ada di sini. Kenapa tidak ada di sini? Sebab 1511 kita punya buku-buku semua diangkut oleh oleh penjajah kan penjajah nak tak supaya tak tahu kita tak tahu sejarah kita dia curi semua buku-buku daripada Melaka tu dua buah kapal angkut dan dia kata kapal tu tenggelam di Goa tapi banyak kan mana sejarah kata kapal tu tak tenggelam sebenarnya dan saya saya selalu cerita benda ni saya pernah mengajar di Moscow State University di Rusia saya jadi pesyarah jemputan ke sana di sana ada 13 manuskrip Melayu yang tak ada di mana-mana tempat saya tengok dengan mata kepala saya sendiri sebab saya persyarat kat sana, saya boleh, saya boleh masuk perpustakaan-perpustakaan bertanda merah. Perpustakaan bertanda merah ni, tak semua orang boleh masuk. Budak PhD pun tak boleh masuk. Hanya persyarat saja boleh masuk. Kan? Ha, kalau persyarat bawa budak PhD, baru boleh masuk. Saya balik, saya bincang dengan UM, saya bincang dengan UIA. Keperluan untuk hantar budak buat PhD kat sana. Antaranya undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum tulis sebelum wujud tulisan jawi. Apa masalahnya kata orang Melayu ni Undang-undang dia ada undang-undang adat daripada mulut ke mulut. Tapi saya tengok undang-undang catatan bangsa kita Melayu sebelum wujud tu saya jauhi lagi. Tulisan rencong, tulisan aksara. And dalam dunia ni tak ramai yang boleh baca. Saya tanya prof tu. Berapa orang boleh Malaysia tak boleh tak ada yang baca. Indonesia ada. Waktu tu lah. Ini 2009. Sekarang tak tahu hidup lagi ke yang boleh, baca ke tak. Wallahualam. alam. jadi maknanya catatan kita, kita, kita pun tak tahu. Tapi di Batu Maqdis tu, bawah tu dia ada ada maktabah hitiniah, ada ada perpustakaan, perpustakaan hitiniah ada panggil, dekat situ ada lebih setengah juta manuskrip dan kitab-kitab kan, orang Yahudi nak bakar masjid, kena ada pistol okay, bursa nak bakar masjid dan sebagainya, bukan nak bakar masjid masjid bakar, boleh dibuat balik, dia nak bakar tu perpustakaan bawah tu, tuan-tuan manuskrip-manuskrip, dan kisah-kisah sejarah, dia nak bakar bawah tu sebenarnya kan, dan dia berusaha nak ambil apa kitab ke apa dalam tu dan Berapa tahun, dua tahun lepas Uh, Masjid Asa pernah dikepung selama 55 jam. Dan orang Islam langsung tak boleh masuk. Dia kata ada pengganas apa. Tapi yang dipecahnya adalah perpustakaan tu. Kenapa apa perpustakaan tu yang dipecahnya. Apa yang diambil dan dicari di perpustakaan tu. Ha, jadi 11187 tombang Masjid Aqsa. Ha, maknanya dapat diambil balik Masjid Aqsa. Tentang sekilan. Sekarang berada di orang Yahudi. Right? Ada, orang, ada orang ada orang ada orang ada orang maksudnya suka mewawakan fatwa jangan datang sana. Fatwa ini fatwa yang paling Yahudi suka. Tak percaya cuba Google yang paling banyak me, apa nama mengcopy paste fatwa ni adalah daripada orang Yahudi sendiri. Dia kita tak payah datang sana. Tak payah datang sana. Biar. Biar dia ambil Masjid Aqsa tu nanti. Lepas tu saya tanya Imam Masjid Aqsa, Imam kata pergi datang. Datang. Walaupun ada fatwa, biarkan fatwa tu datang. Tak, tak, datang. Tapi kami di Masjid Aqsa suruh datang juga. Kan? Suruh datang. Boleh datang, datang. Tak boleh hantar minyak. Ini kan Nabi sebut. Ketika sahabat tanya, Afid Nabi Baitul Maqdis, ceritakan kami mana Baitul Maqdis, maka Nabi kata, Baitul Maqdis ini, Ardul Mahsyar wal Mansyar, bumi tempat bermulanya hari kiamat, maka kamu datang sana semayang. Kalau tak boleh hantar minyak, hantar minyak tu dulu lampu-lampu ni di, dihidupkan dengan minyak, hantar minyak. Hantar minyak tu mana hantar bantuan untuk memakmurkan Masjid Aqsa. Kalau kamu hantar, macam kamu berada di sana, semayang di sana. Nabi Sabi SAW. Kan? Jadi saya nak cerita ni pada bab pertama adalah Masjid Aqsa, Baitul Maqdis adalah tanah wakaf orang Islam. Dia bukan milik orang Arab, dia bukan milik orang Palestin, dia milik seluruh umat Islam. Kalau satu hari nanti orang Arab dah penat nak jaga, kita kena datang jaga ke sana. Kita kena pergi ke sana, tuan-tuan syarikat. Sebab itu, Salahuddin Al-Ayubi bukan orang Arab, dia orang Kurdish. Dia orang Kurdish, dia bukan orang Arab. Kenapa dia bela Baitul Maqdis? Sebab itu milik dia. Itu milik seluruh orang Islam. Kan? Kerajaan Usmaniyah bukan orang Arab. Beratus tahun kerajaan Usmaniyah itu jaga Masjid Aqsa. Bukan milik orang orang Usmaniyah. Bukan milik orang Turki. Tapi milik orang beriman. Sebab itu mereka jaga. Sebab itulah mereka jaga. 1924. 1924 tahun Syilan. Kan khalifah dipadam daripada sejarah muka bumi. Khalifah di Padang pergi 1924. Tahun depan cukup 100 tahun. 2024. Kan? Tonton sekalian, 1930 ada persidangan di Jerusalem. Macam mana nak jaga Baitul Maqdis? Dihadiri antara dua orang Melayu tau, orang Nusantara kita. Satu orang Melayu, satu lagi wakil daripada orang orang in, Jawa lah, orang Indonesia. Kan? Ha, iaitu uh, uh, ketua pelajar bagi pelajar Melayu di di Mesir. Datang sana 1930. Tuan nak kejap kisah. Search. Cuba search. Perlibatan orang Melayu. 1930. Tombang 2024. Orang Melayu dah ke sana. 1930 untuk bincang. Pasal Betul Maknis. Nah, sebab ada tanah wakaf. Ha, nah, sebab hari ini tuan-tuan sekalian. kita bicara. Kita. Ber, apa yang kita buat kan. Kita kena faham. Okey. Membela tanah wakaf. Barulah asas tu kuat. Barulah kita faham. Baru kita tak lemah semangat. Baru kita faham. Oh Allah yang suruh menjaga dan membela tanah wakaf. Barulah kita kita rasa uh, kefahaman tu akhirnya kefahaman tu tak menyebabkan kita lemas semangat. kita berharaplah, kita apalah dan sebagainya lah. Kan kita boikot uh, barang-barang uh, apa Israel uh, Yahudi ataupun beli yang terakhir. Ada orang cakap kan, nak boikot macam mana? Kita pakai waste dah, kita pakai ni semua. Guna yang terakhir. Kalau tak ada pilihan yang terakhir baru guna. Kan? Guna yang lain-lain tu boleh guna boleh guna cari yang lain, cari yang lain dulu. Ha ni. Habis bab yang pertama. Saya nak bincang empat bab, bab dia. Semina muslimat Allah sekalian. Kita dah isyak. Eh? Oh ya, ada bunyi eh? Okey, okey. Okey, bab yang kedua. Saya nak cerita bab yang kedua. Bab yang kedua mengenai Bani Israel. kan? Okay? Sebab ada orang ada orang ada orang yang berfahaman. Eh, Palestin tu sebenarnya tanah dia tu. Ha, kita nak cerita sikit. Kita nak cerita sikit eh. Maknanya di sudut sejarah nak biar kita faham. Tuan-tuan sekalian, orang Yahudi ini berasal ataupun Bani Israel berasal daripada keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dia ada dua orang isteri yang masyhur, satu Siti Sarah, satu Siti Hajar. Daripada Siti Hajar lahir Nabi Ismail. Akhirnya lahir bangsa Arab. Daripada Siti Sarah lahir Bani Israel. Jadi Bani Israel ni hanya wujud selepas Nabi Ibrahim AS. Bangsa Arab hanya wujud selepas Nabi Ibrahim AS. Okey. Ketika Nabi Ibrahim keluar daripada Ur, saya cerita tadi kan, daripada Mesopotamia, dia nak pergi ke uh, kerajaan Mesir, dia lalu tanah-tanah yang berkat, akhirnya dia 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 dia, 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 dia kata dia duduk situ. Situ tu tanah tu tanah Palestin. Palestin ni istilah penduduk tempatan dan orang-orang Palestina kemudian diarabkan, diislamkan dan bahasa dia ditukar menjadi bahasa Arab. Sebab banyak bangsa-bangsa di dunia ini telah di maknanya menjadi orang Arab. Contoh bangsa Sudan, bahasa Habshi, bangsa sekarang negara Arab, bangsa uh, uh, Maroko, Libya, kan? Uh, maknanya dulu orang-orang orang-orang uh, orang Baba, orang Baba sekarang dah jadi negara-negara Arab. Kan? Jadi maknanya orang Palestin ini memang ada di situ dah. Jadi maknanya Nabi Ibrahim AS duduk di kalangan orang Palestin. Kemudian Nabi Ibrahim dapat anak namanya Nabi Ishak. Nabi Ishak dapat anak namanya Nabi Yakub. Nabi Yakub ni nama nama kedua dia adalah Israel. Yakub Elias Israel. Israel ni maknanya tentera Allah. Il-il ni dalam bahasa Hebrew adalah Tuhan. kata Allah eh. Haa, betul kan nama-nama malaikat Jibrail, Mikail, Israfil, Israel, ha, Ismail. Il-il ni maknanya Tuhan. Jadi maknanya, anak-anak Nabi Yaakob ini dipanggil anak-anak Israel. Itu panggil Bani Israel. Daripada Nabi Yaakob. Jadi, anak-anak Nabi Yaakob ni kemudian, anak dia yang ke-11 iaitu Nabi Yusuf. Kan Nabi Yusuf ingat tak? kena buang ke perigi oleh abang-abang dia. Sebab Nabi Yusuf ni dia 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 lain mak. Dia dengan adik-beradik -adik dia satu orang lagi nama Bunyamin. Sepuluh lagi mak lain, dua ni yang bungsu ni mak lain. Sepuluh-sepuluh ni cemburu dengan Nabi Yusuf, dibuang ke, ke, ke perigi. Dibuang ke perigi, peniaga jumpa bawa ke Mesir. Bawa ke Mesir eh. Jadi kemudian Nabi uh, Yusuf jadi menteri, dia bawa seluruh Bani Israel pergi ke Mesir. Jadi Nabi Israel ini duduk di Mesir beratus-ratus tahun. Sampai zaman, sampailah sampailah uh, masa dia baik sangat dengan orang Kibiti. Orang Kibiti ni orang Mesir. Ya? Dan pemimpin-pemimpin Bani Israel melafazkan. Melafazkan penghambaan. Okeylah, kita jadilah hamba bagi orang tempatan kat sana. Dan lafaz penghambaan tu diterima, Tuan-Tuan Jadi, lepas beberapa keturunan, orang Kibuti anggap orang Israel sebagai hamba sungguh. Dulu kawan-kawan, kan, maksudnya, mana, eh, aku khidmat dengan kau lah, dia hamba lah. Ah, okey, okey, okey. Tapi berketurunan, dia dah hamba sungguh, Tuan-Tuan Silian. Ah, dia dah hamba sungguh. Kan? Ah, dah azan. Okey, kita berhenti azan sekejap. Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmad Tanah Sekilah. Nah, kita uh, dah bincang bab pertama iaitu Palestin adalah tanah wakaf. Eh. Uh, jadi mata wakaf itu adalah tanah kita semua. Yang kedua saya nak cerita mengenai Bani Israel. Okay. Jadi tadi daripada Bani Israel dah duduk di Mesir. Okay. Duduk di Mesir. Kemudian uh, ditindas oleh Fir'aun, Allah datang ke Nabi Musa AS untuk bawa seluruh Bani Israel keluar daripada Mesir. Dia punya pergi mana? Pergi bumi yang diberkati iaitu Baitul Maqdis jugalah. Maka Nabi Musa membawa keluar orang Bani Israel buat perangai, pergi sembah lembu lah apa sesat 40 tahun dekat semenanjung Sinai 40 tahun tak jumpa. Pusing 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 tak jumpa. Kan? Kemudian akhirnya barulah Allah ampunkan mereka, maka mereka pun pergi menuju ke Baitul Maqdis. Maka barulah dia duduk. Jadi tahunnya lebih kurang 1300 tahun sebelum Masihi. 1400 tahun sebelum masih ya. Eh? 1300 300, 1400 tahun sebelum masih. Jadi maknanya pergi ke Baitul Maqdis. Okey. Jadi maknanya diberikan 200 tahun lebih ataupun 300 tahun duduk dekat sekitar Baitul Maqdis ketika itu perpindahan Iron Age branch uh, it bronze age ke Iron Age. Perpindahan manusia baru bertemu zaman gangsa ke zaman besi. Haan? Kan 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 3000 tahun lepas, maknanya 1000 tahun sebelum masih kan. Perpindahan zaman gangsa ke zaman besi. Ada satu raja, nama raja tu Jalud. Jalud. Kalau versi bahasa Inggeris, siapa biasa versi bahasa Inggeris? David and Goliath. Cerita David and Goliath. Kan? Jadi satu orang nama Jalud. Jalud ni dia nak sangat besi. Jadi di antara yang dia uh, tahu banyak besi ni sekitar Baitul Maqdis. Maka dia mula tawan bandar-bandar sekitar Baitul Maqdis termasuk dan nak menuju ke Jerusalem. Maka orang-orang di Jerusalem, orang Palestin ke orang Bani Israel minta Nabi-Nabi Bani Israel doa datang ke satu pemimpin. Maka Allah tunjukkan satu orang bernama Talut. Talut ni petani. Talut ni daripada Bani Israel ni. Talut ni petani. Mula-mula Bani Israel tak percaya. Eh, banyak lagi bangsawan-bangsawan kenapa si Talut ni pula nak memimpin. Eh? Maka Allah kata dia ada kelebihan al ilm wal jism ilmu dan juga jism ha, jadi jadi daripada sudut leadership orang nak jadi leadership ni kena ada dua satu sini kan ha, otak ni kena ada ilmu yang kedua kena ada gaya lah kan eh. ha, dia kena ada aura dia kena ada gaya dia ha, tu, sebab tu orang barat sampai susun modul uh, apa nama body language nak salam macam mana sebagai pemimpin sebab Quran sebut nama dah pasal talut tu Hei tak percaya lagi. Tak percaya lagi Allah datangkan satu kotak bernama tabut dalam Quran surah Al-Baqarah sebut. Tabut ni dalam versi bahasa Inggeris Ark of Covenant. Dalam tu ada barang-barang mukjizat 300 tahun lepas, barang mukjizat Nabi Musa dan barang mukjizat Nabi Harun dan sebagainya. Maka itu oh baru percaya, oh baru percaya. Maka Talut dia maknanya pemimpin, pimpin untuk menentang Jalut. Maka berperang Ketika dua uh, apa nama kumpulan ni bertembung maka beradu berperang raja yang last kan mana ketua biasa yang last maka waktu tu Jalut dah cedera agak parah lah ada satu budak belasan tahun nama budak tu Dawud maka dia kata wahai anak aku ni mengharap pada engkau lah untuk lawan tentu aku dah aku dah tak larat dah cedera ni maka Nabi Dawud lah yang berlawan dengan Jalut dan akhirnya dapat membunuh Jalut itu kalau versi bahasa Inggeris David and Goliath kan? Nabi Daud dan juga Nabi Jalut tu. Kan? Maka kemudian kemudian uh, apa uh, uh, Talut kahwinkan anak perempuannya dengan Nabi Daud alaihi salam. Kan? Jadi daripada bapa yang hebat dan daripada mak yang hebat, mak keturunan Talut, lahir anak super hebat iaitu Nabi Sulaiman alaihi salam. Ha, dan Nabi Sulaiman inilah yang membangunkan Baitul Baitul Maqdis. Okey, tuan-tuan sekalian. Jadi kemudian selepas Nabi Sulaiman dah tak ada, kan? Maka macam saya sebut tadi eh, maknanya 500 tahun sebelum Masihi Nabu daripada Iraq serang Baitul Maqdis. Kan? Maknanya berpuluh tahun mereka jadi hamba di Iraq. Tuan-tuan pernah dengar tak lagu yang uh, In the River of Babylon? Kan? Itu sebenarnya lagu-lagu orang Bani Israel ketika dia duduk dekat sungai Babylon tu. Ketika dia jadi hamba tu. Kan I remember of Zion. Zion tu mana Jerusalem. Jadi baik-baik baik itu -baik -baik di, di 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 dirakamkan ataupun dikekalkan dekat kitab Taurat dia oranglah. Ah ha, dipanggil dia panggil Sam, P S A L M. Kalau orang orang, biasa pergi luar negara tengok dekat dekat Bible dekat apa uh, dekat hotel tu kan bilik-bilik ada Sam dipanggil tu eh? itu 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 lagu waktu dia jadi hamba kat sana tu. Kan? Ha, jadi kemudian Iraq daripada Iraq Kemudian dibebaskan oleh Zulkarnain ataupun setengah ulama kata Cyrus the Great tu, ha, maka duduklah di situ, kan? Dan sebagainya duduk bersama Cyrus the Great. Duduk dekat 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 Parsi tu. Ha, ingat tak? Dalam hadis Nabi besok akhir zaman yang bersama dengan tentera Dajjal 70,000 Yahudi di berisfahan. Hai, hey, kenapa boleh ada di Isfahan? Sebab yang mengikut Cyrus the Great ni ataupun Zulkarnain ni balik ke Parsi akhirnya jadi pencampuran ajaran dia dengan ajaran majusi penyembah api itu. Kan? Nanti kita cerita lain kali pula lebih detail lagi mengenai uh, Yahudi daripada Isfahan. Tuan-tuan sekalian, kemudian Bani Israel sampai zaman Nabi Isa, zaman Nabi Isa, zaman Nabi Isa, waktu tu kerajaan Rom. Kerajaan Rom eh. Kerajaan Rom waktu tu dah ada Rom hancurkan Jerusalem pada tahun 70 Masihi. 70 Masih, Rom hancurkan Jerusalem di atas pimpinan Panglima Titus ataupun Titus. Kalau tuan-tuan ada pergi luar negara, ada jenama Jam, Titus ataupun Titus kan. Itu nama Panglima di Rom yang menghancurkan kota Jerusalem tahun 70 Masih. Ketika itulah bermulanya orang Yahudi bersepah-sepah kat muka bumi ini. Dia tak ada negara. Rom halau dia. Kan bersepah-sepah. Tak ada negara dah. Kan bersepah-sepah kat muka bumi ini. Kan? Jadi tuan-tuan kemudian dia mengharapkan Nabi-Nabi Biar Nabi-Nabi dia Tapi orang Yahudi ni Dia memang perangai dia suka bunuh Nabi Itu Quran pun sebut eh, Bunuh orang manusia lain ah, Biasa bagi Nabi pun dibunuhnya eh, ah, Itu Allah sebut Dia suka bunuh Nabi Jadi ketika zaman Nabi Isa tu Ada tiga orang Nabi Yang dilahirkan serentak Nabi Isa, Nabi Zakaria dan Nabi Yahya Tiga-tiga ni pun nak dibunuhnya Akhirnya sejarah menyaksikan Nabi Zakaria digergaji kepalanya. Nabi Yahya disemblehnya. Nabi Isa nak dibunuh. Allah angkat Nabi Isa ke langit. Dengan harapan nanti ada Nabi baru. Tunggu punya tunggu. Tak ada Nabi baru. Tak ada yang baru. Tunggu punya tunggu. Mereka pembuka ajaran Nabi Isa. Rupanya Nabi Isa cerita dia hanya membawa perkhabaran. Bawa perkhabaran Nabi akhir zaman. Ciri-cirinya empat. Yub'asu mintihamah dilahirkan daripada satu tempat yang gersang tapi banyak tumbuh pokok tamar tihamah baina yadil qiyamah dekat hari kiamat tuzin luhul ghamamah dilindungi awan ke mana dia pergi dan yang keempatnya tuzin luhul ghamamah yub'atsu min tihamah baina yadil qiyamah fi zahrihil alamah dekat belakang dah ada tanda ada tanda dekat khutmun nubuwah Tonton tuan lagi kita khutmun nubuwah tanda belakang nabi SAW. Right? Dia, dia, dia macam bersatelur je dari tanda kelahiran dia. Kan? Ha, jadi jadi orang Yahudi pun cari. Pertama orang Yahudi cari mana Tihamah, tanah gersang yang banyak tumbuh pokok tamar. Dorang cari ke Iraq. Oi, Iraq ada Sungai Dajlah, ada Sungai Furat. Oi, Iraq bukan subuh Iraq. Pergi ke Syria, Syria subuh. Jerusalem, Jerusalem kebanyakan subuh. Pergi ke Mesir, Sungai Nil subuh. Akhirnya daripada Bangkok, tak salah faham tadi, turun ke bawah nak turun ke Mekah ni ah. Ha. Turun nak pergi Kuala Lumpur tu. Turun-turun-turun sampai Madinah. Dia kata, eh Madinah ni kita rasa tiham, tihamah ni. Tihamah ni dia rasa Madinah. Maka beramai-ramai dia turun duduk di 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 Madinah. Beranak penak di sana. Apa tujuannya? Biar Nabi akhir zaman lahir di Bani Israel. Rupanya tihamah tu kat Mekah punya. Bawah sikit lagi dia turun. Dia tak turun kat bawah sikit lagi. Kan? itu yang ketika Nabi lahir dan bau, dan Nabi di, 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 dapat wahyu. Maka sebahagian besar orang Yahudi memusuhi apa yang dibawa oleh orang orang apa nama maknanya oleh Nabi SAW sebab Nabi betulkan balik dia punya perangai dan diubah kitab-kitab lama tu sebab tu dia tak suka sangat Islam kan ha, tu yang dia khianat dalam peperangan Khandaq dia khianat sampai Nabi a, mana akhirnya keluarkan dia daripada daripada Khaybar ha, daripada Madinah tu ha, tu kan ada perkataan Khaybar Khaybar ya Yahud Jaisul Muhammad Sayaud ha, Khaybar Khaybar wahai Yahudi apa nama tentera Muhammad akan kembali kan itu kalau kita mesti dengar perkataan tu kan. Itu Perkataan daripada uh, sempena peperangan uh, peperangan uh, halau orang Yahudi daripada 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 Madinah tu. Ha. Jadi tuan-tuan sekalian, jadi orang Yahudi berseapa-seapa, tapi orang orang Islam ni baik. Orang Yahudi kalau duduk bersama dengan orang Islam tak ada masalah pun. Jadi orang Yahudi pernah pernah duduk dekat kerajaan Uthmaniyah tak ada masalah dan sebagainya. Sampai akhirnya pada hujung kurun ke-18 Kan satu orang bernama Theodore Hazel. Theodore Hazel ni maknanya dia dia dialah orang pertama yang ada idea untuk buat negara negara Israel. Theodore Hazel. Kan? kemudian dikembangkan akhirnya uh, jadi satu doktrin akhirnya dia pengaruhi orang-orang Rom. Nanti saya akan cerita maknanya bab ketiga dan akhirnya 1948 dia berjaya membuat sebuah negara Israel di tanah Palestin tu. Ha, dan dia kata, oh ni tanah dia dan sebagainya, Tuan-Tuan Eh? Ha, tapi kita tengok sejarah tadi, eh? maknanya, maknanya dia duduk berapa, berapa lama je. Tapi sebenarnya dia, dia bukan nak, nak ambil Palestin saja. Dia nak ambil enam negara yang pernah duduk Enam negara tu mana? Pertama Mesir, Palestin, Jordan, Syria, Lebanon dan Iraq. And enam negara ini di antara sungai Nil ke sungai Dajlah. Sungai Nil di Mesir, sungai Dajlah di Iraq. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, dia punya bendera Israel, enam bintang dan dua calit biru atas dan bawah. Enam bintang tu enam negara dia daripada daripada dua buah sungai. Kan? Enam bintang tu dia panggil bintang dia lah pada dia. Dia kata Star of David. Ah ha, maknanya, maknanya Star of David tu lah. Ha, tapi itu, dan kalau tuan-tuan pergi nak pernah kalau pernah ada pergi ke sana duit sposin, sposin ni maknanya budak-budak kecil pun boleh pegang. Duit sposin itu ada peta negara idaman enam negara ni. Duit sposin tu. Duit dia. Saya tak bawa malam ni duit sposin dia tu. Kau tidak boleh tengok. Kan? Right? Ha, maknanya enam negara. Budak-budak kecil pun boleh pegang mana didok didoktrin kan ini enam negara yang yang yang, yang dia akan ambil. Lepas tu 1948 Nabi Palestin makin besar-makin besar-makin besar, makin besar, makin besar, makin besar. 1973 uh, uh perang dia ambil Sinai dan dia ambil apa nama apa Syria dan dia ambil Jordan lagi dia ambil oh, maknanya dia start ambil nak ambil-ambil. Ha, tapi dengan Izal Allah tahu orang Islam berjihad ha, tak tak mana tak tak dikembangkan negara dia tu. Ha ni orang Yahudi tuan-tuan ni. Eh? Dan orang Yahudi ni kalau dalam Quran dia adalah bangsa paling penakut sebenarnya. Kan dia bukan berani, dia dia, dia takut tuan-tuan eh? ha, ni. jadi kalau tuan-tuan tengok dia, dia, dia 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 bukan berani nak tengok mata kita ni dia kan lari-lari lari macam tu orang Kan? Ini ini bukan kita mengata dia tau. kita kita tak suka dia kita mengata macam-macam macam, lah. Eh. Ngecut ke tak dia memang memang real dia memang penakut. Kan? Dalam Quran pun Allah sebut. Allah sebut kan, uh, ketika dia diajak perang oleh Nabi Musa, dia kata Musa, kau pergilah seorang-seorang pergi perang kan izhab anta wa faqatila innaha huna kami duduk sini dulu nanti dah menang pun panggil kami eh orang oh, Yahudi perangai Quran pun sebut paling bangsa paling penakut bangsa orang Yahudi kan uh, dia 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 memang sebab dia uh, kalau tuan-tuan uh, depan saya ni ada sekretaris atau psikologis boleh baca uh, maknanya journal-journal Psikologis, sekretaris mengenai gen orang Yahudi dan orang Yahudi ni dia memang penakut sebab dia pernah jadi hamba, dia kena halau daripada satu negara ke satu negara. Jadi dia dia memang satu society yang yang ada banyak secret society macam sendiri aja. Maknanya apa antisocial social ha, tu. Ha, sampai bawa kepada narcissistik kalau kalau kita bahas mengenai apa nama penyakit mental disorder tu. Kan ha, sebab memang simptom-simptom tu banyak kat dia. Kan ha, dia, dia dia society dia tu. Ha, dia memang bahasa penakut eh. Ah ha, yang saya ceramah kalau bangsa Arab ni terkenal dengan bangsa khianat. Al-Arab asyadul kufra wan nifaq. Arab tu kalau tak beriman paling kufur paling munafik. Paling khianat. Maksud kalau tengok sejarah Arab penuh dengan pengkhianatan. Kan? Bangsa Melayu bangsa Melayu. Bahasa Melayu tuan-tuan sekalian, bukan sebab kita bahasa Melayu kita pun acah-acah bagus eh, bukan eh. Saya cerita betul, bahasa Melayu ni terkenal dengan berani. Kan? Ya ke? Takut dengan bini je. Kan? kan? Tak ikut kami baru ni ada satu orang pergi pantun kan. Apa guna pergi ke bendang kalau tidak menanam padi? Apa guna keris di pinggang kalau takut bini? Kan? kan? <tukkan> jawab tuan, -tuan silan. Siapa boleh jawab? Eh? Bukan tak mau menanam padi, menanam padi sambil makan lokan. Bukan takut pada bini, tapi bini tu rupanya menakutkan. <tukkan> tapi orang Melayu kita sebenarnya memang... Tuan-tuan kalau baca sejarah, orang, sejarah Chen pada orang Melayu ni kita ada dipanggil amuk, amuk. Amuk tu sini asal daripada bahasa Melayu. Amuk ni bukan bukan bini kita mengamuk paling pinggan kan sebab gaduh kita. Amuk ni maknanya sampai satu stage dia nekat dia, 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 dah tak ada rasa takut dah. Amuk, kan? Ha, tu kalau baca orang Melayu ni apa sudut sudut kajian dia kan. Kita satu-satu bangsa yang ada amuk tau dalam dunia. Amuk ni maknanya orang berani. Dia eh takut takut takut, takut. tapi kalau kalau tak agak-agak dengan orang Melayu ni sampai satu stage dia dah dia dah hilang itu tu dia satu-satunya ada yang memang memang apa nama ada genetik ada benda tu kan Jepun terpaksa develop secara kamikazi dia terpaksa develop dia terpaksa dengan doktrin apa semua untuk berani sampai kamikazi orang Melayu naturally ada benda tu kat dia kat badan orang Melayu kan orang Melayu orang Melayu dia, dia sampai satu stage dia dia boleh berani kan ha, bismillahirrahmanirrahim Okey habis sebab yang kedua saya nak cerita empat babnya sekarang saya nak cerita mengenai orang Nasrani pula kan? Orang Nasrani Atau orang-orang-orang-orang Nasrani eh? Okey, orang salib eh? Ok, tentang syilan Ajaran Nabi Isa Ajaran Nabi Isa kan? Maknanya bawa orang beriman dan ada syariat dia Okey. Maka ketika itu Orang-orang Rom Orang-orang Rom ni maknanya uh, Cuba nak menghapuskan ajaran Nabi Isa dia Cuba bunuh Nabi Isa di bawah di bawah ahli kitab yang dipengaruhi pengaruh oleh ahli kitab orang-orang Yahudi nak bunuh Nabi Isa dan juga hawariyun, hawariyun kawan-kawan Nabi Isa. Ha, dan semuanya dibunuh. Sejarah kawan-kawan Nabi Isa yang yang 11 orang lagi kan satu orang dah diserupakan, 11 orang semua dibunuh. Kan? Okay? Ha, dan kalau kita pergi ke um, uh, Cyprus, Cyprus tu ada makam sahabat Nabi Isa iaitu uh, uh, Barnaba. Barnaba ulama Islam kalau ziarah sana akan sedekah Fatihah kat dia sebab dia orang beriman dia dia hawariyun orang hawariyun uh, Nabi Isa sahabat Nabi Isa kan uh, Barnaba okey jadi jadi dah, apa nama pada tahun 1 Masihi orang-orang uh, uh, Nabi Isa lahir, Bani Israel tak suka Nabi Isa Bani Israel tak fitnah macam-macam kemudian pengaruhi Rom sebab Rom yang berkuasa waktu itu Rom nak bunuh Nabi Isa kan right? ah, rum nak bisa kemudian rum uh, maknanya uh, Allah angkat Nabi Sya ke langit rum perintahkan untuk bunuh anak-anak murid Nabi Isa ni yang 11 orang ni kan right? jadi ada satu orang yang follow Barnaba ni right? jadi dia follow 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 akhirnya dia kata eh baguslah ajaran ni kan baguslah ajaran jadi akhirnya dia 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 buat keputusan dia, dia, dia tak nak bunuh lah nama dia Paus kan right? dia tak nak bunuh lah jadi bila dia balik ke Rom, orang Rom tanya, kenapa kau tak selesaikan misi kau? Yang lain semua selesai. Eh tak adalah Yang barang-barang ni lain sikit kan? dia, dia ajaran dia sama macam ajaran orang Rom Orang Rom kan dia ada Tuhan Heklis Tuhan tu turun ke Mana ada Tuhan Zeus Turun ke anak Heklis Kan maknanya di dunia Dan tu jadi hero Oh sama juga Sebab ada Tuhan Kemudian turun ke Isa ni sebagai hero lah Untuk selamatkan dunia Eh sama kan Sebab itu orang Rom akhirnya Menganut ajaran Nasrani Sebab Dicuba di, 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 di Cuba di di, di di maknanya di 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 apa nama dipesongkan oleh paus ni supaya orang Rom maknanya dapat terima nabi apa nama ajaran Nabi Isa. Ha, itu yang pada tahun 300 Masihi Konstantinopel Konstantin uh, maknanya istiakan orang Rom adalah orang yang uh, berpegang kepada ajaran Nabi Isa. Orang Rom eh ha, pada tahun 300 Masihi. Nabi kita Muhammad lahir 570 Masihi. Yang maknanya 400 tahun lebih kurang lepas sudah. Okey. Jadi orang-orang Rom yang maknanya ada ajaran maknanya memegang ajaran Nabi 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 Isa sampai Nabi kita Muhammad SAW. Nabi Muhammad dapat wahyu betulkan balik ajaran telah diubah. Antara yang terima adalah Raja Habsyah waktu tu. Raja Habsyah, Raja Najasyi. Raja Najasyi maknanya terima antara yang terima. Yang lain-lain semua bertentangan. Maka Sayyidina Omar lepas Rasulullah, Sayyidina Omar tawan tanah-tanah Rom. Tanah-tanah Rom eh, tawan tanah-tanah Rom. Kan? Sampai kemudian orang Rom jadi lemah. Orang Rom jadi lemah, orang Rom jadi lemah, orang Rom jadi, jadi maknanya orang jadi lemah. Kan? Kemudian yang pimpin untuk agama salib ni bukan orang Rom dah. Maknanya bukan kerajaan Konstantinopel tapi orang Rom daripada daripada dua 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 puak iaitu satu England, satu lagi Perancis. England juga Perancis. Itu semua orang Rom tapi bukan kerajaan Konstantinopel. Okey. Tuan-tuan sekalian, pendekkan cerita Orang Perancis, orang salib Perancis yang tawan Baitul Maqdis. Pada 1089, 1089 yang saya cerita tadi kan. 1089 tawan Baitul Maqdis bunuh semua orang Islam. Dan kemudian tadi kan uh, maknanya Syedudur Mahmud uh, Azanki kena Salahuddin Al-Ayubi. Salahuddin Al-Ayubi berjaya kalahkan eh, maknanya Raja Perancis yang terakhir iaitu nama dia Guy de Delusion. Guy de Delusion. Tapi Salahuddin tidak membunuh Guy Delusion sebab Islam dia ada adab berperang. Al-Malik la tulul muluk. And king doesn't kill the kings. And dia takkan bunuh, takkan bunuh raja-raja. So di dibuang di Cyprus dan di Cyprus uh, di Cyprus tu kemudian kalau uh, tuan-tuan pergi Cyprus dia ada kerajaan uh, Luzion. Kerajaan Lusion daripada daripada king Salib yang dibuang uh, ke, ke ke Cyprus tu. Okay. Ketika Baitul Maqdis dapat ditawan, and ketika itu baru England datang balik. England nak datang dipimpin oleh satu raja dia iaitu Richard the Lionheart. Jadi Richard the Lionheart ni kemudian selepas pergi delusion. Jadi pun datang oh, dia perang, nak ber nak perang Salahuddin Al-Ayyubi ni. Tapi sebab cuaca mungkin makanan mungkin jatuh sakit dia. Ketika jatuh sakit yang datang ubat dia adalah Salahuddin Al-Ayyubi sendiri. Dulu tak ada gambar orang tak kenal eh. Salahuddin pakai hood macam tu ubat. Berapa, bapa ketika ubat-ubat sampai Richard the Lionheart tu, Richard the Lionheart uh, maknanya sembuh. Jadi akhir visit terakhir tabib ni, tabib ni kata okey, uh, wahai tabib, uh, kau cerita apa yang kau nak. Dia kata, hulurkan tanganmu. Oh, kalau kau nak tangan kanan aku, kau, kau boleh tapi jangan minta dua-dua tangan sebab sebelah tangan lagi aku nak buat peperangan Salahuddin. Kan, hulurkan tanganmu. Maka Richard the Lionheart hulurkan tangan, kan, Salahuddin bangun, buka hut dia, dah sambut tangan ni dia kata aku Salahuddin kami tidak akan berperang dengan orang sakit kau telah sembuh mari kita kembali ke medan perang itu yang psikologi Richard dan jatuh dan sebab itulah dia tak teruskan perang salib dia patah balik ke England kan dan sangat memalukan bagi tentera salib pada 1100 dalam tahun 1100 1187 88 86 gitulah selepas itu jadi Selepas daripada peristiwa itu, ditubuhkan University Oxford. Apa tujuan dia untuk menubuhkan satu grup orientalis. Orientalis ni orang yang nak mengkaji bangsa-bangsa Muslim macam mana nak merosakkan daripada dalam. Kan? Sebab bagi dia mereka buat satu kesimpulan, orang Islam tak boleh nak dikalahkan dengan senjata. Sebab Islam ada satu modul mencintai akhirat lebih daripada mencintai hidup mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan. Sebab tu orang Islam tak terkalah. Kan? Jadi macam mana nak lemahkan daripada dalam? Itu grup orientalis tu. Kan? Dan orientalis tu sampai sekarang ada. Eh? Saya waktu ngajar di Rusia, Tuan -tuan Sinan, saya rapat dengan dua grup orientalis. Satu orang Melayu, guru orientalis Melayu, satu lagi orang orientalis Parsi sebab dia sebelah-sebelah di -sebelah tempat dia. Kan? Tak pernah datang Malaysia, baca Quran Fasih, baca Jawi Fasih. Dia datang ke Malaysia, kawan saya itu bawa lah dia rawan darang Kuala Lumpur pergi ke Tugu Negara. Kan? kan ada tulis situ jawi itu kan. Kawan saya itu budak sains agak-agak baca. Uh, be, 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 minah Rusia ni yang yang, yang baca kan, bersekutu bertambah mutu. Kan? Lebih fasih lagi. Kan? Ha. Saya, saya gaul dengan orientalis. Saya kata, Ya Allah, wujud sungguh sampai sekarang dengan orientalis tu. Oh, Tuan-Tuan Tuan-Tuan, Type dekat YouTube ke Google ke Ustaz Amin Orientalis ke Ustaz, ha, Saya banyak bahas kan. Ha, saya kongsikan uh, Ustaz Amin manuskrip daripada Rusia ke. atau ha, ha, Google nanti. Nanti boleh boleh tengok. Saya, saya kongsikan cerita-cerita waktu saya kat Rusia dulu. Ha, okay. Jadi memalukan dua tonggak salib iaitu Perancis uh, uh, Guy Delusion kalah dan Richard Delainhardt tak teruskan. Kan ha, pada pada kurun ke-12. Kurun ke-15, kurun ke-15 apa jadi? Konstantinopel tombang pada orang Islam. 1 1453. Konstantinopel tombang. Maknanya kerajaan Rom yang yang apa nama ni memang tombang. Lagilah memalukan dia. Jadi maknanya England dengan Perancis ni memang sangat selain daripada, daripada Yahudi tu jadi orang salib memang sangat memusuhi Islam. Sebab dia, dia malu dengan tak puas hati dan sebagainya. Kan? Sebab itu kemudian bila England jadi British dan lah sebagainya British memang menyerang negara-negara Islam kan? Sampai ke negara-negara kita ni kan? Perjanjian uh, Anglo-British 1824 Dia yang bahagikan tanah suka-suka kan? Dulu tanah Melayu ni, dulu Nusantara ni ada dua tanah Tanah Melayu dan tanah Jawa Tanah Melayu lagi luas, Sumatera semua tanah Melayu Semenanjung Tanah Melayu sampai ke Campat dan kepulauan-kepulauan Melayu. Kepulauan Melayu ini macam, macam selatan Filipina tu dikira sebagai Malay Archipelago. Begitu juga, begitu juga dengan apa nama dengan uh, dengan uh, Bugis tu semua dikira sebagai Malay Archipelago orang Melayu. Orang Jawa ni bermula daripada sekarang sekarang ni Jakarta apa nama Jawa Barat ke bawah dan juga kepulauan-kepulauan -ke Jawa. Ha, uh, sebab itu kan Ang Tuah kata-kata Ang Tuah takkan Melayu hilang di dunia Sebenarnya ada sambungan lagi tu. Tapi ramai orang tak tahu. Kan? Hari ni saya beritahu. Takkan Melayu hilang di dunia selagi jauh ada di belakang. Kan? Ah. Tapi tak ramai orang tahu benda <laughs> tu. Sebab tu tuan-tuan silan, ketika Melaka tombang 1511, antara yang bantu adalah kerajaan Demak, kerajaan Jawa Demak dan Sultan Pati Yunus, Sultan Demak syahid di Melaka. Sampai ada pembayang pantun. Jika roboh kota Melaka, papan di Jawa kami sorongkan. Jika sungguh bagai dikata, jiwa dan raga kami korbankan. Kan? Ha, ketika Siam serang Patani, Syekh Abdul Samad Al-Falambangi datang bersama pahlawan-pahlawan uh, uh, jihad lawan Siam. Kan makam dia ada dekat Patani, Syekh Abdul Samad Al-Falambangi. Kan? Ha, itu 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 bagian Nusantara kita ni. Jadi, 1824, British suka-suka janji dengan Belanda. Okey, bahkan Sumatera ni kau ambil, bahagian semanjung semenanjung ni aku ambil. Itu yang akhirnya jadi kalau merdeka, Mana masuk kepada Indonesia dan masuk masuk kepada Malaysia. Kan? Uh, apa Siam, apa suka-suka dia bagi tanah Pattani itu pada Siam. Kan? Siam 1909. Okey, Siam ni uh, maknanya uh, selatan selatan Tanah Melayu, selatan Pattani milik Siam. Kan? Bayangkan katakan kita kita pergi umrah Balik-balik. okay, sekarang negara kau ni dah jadi negara uh, adalah negara negara Singapura eh. Tentu kita eh apa hal? Tentu kita kan berjuang. Itu yang jadi pada masyarakat Islam Pattani. Tiba-tiba, hey eh, masuk bawah Siam. Apa hal? Itu dia orang berjuang sampai sekarang tentu si Dan. Tak boleh terima. Kenapa? Itu British punya kerja. British pecah-pecahkan negara. Negara Arab apa berlaku? Perjanjian Perancis dan juga British suka-suka pecahkan. Ini Perancis kau punya, ni aku punya British. Suka-suka dia sampai kan ketika kerajaan Utsmaniyah lemah maka berat British ambil tanah-tanah maknanya uh, kerajaan-kerajaan Islam bagian tanah-tanah Arab dan Palestin diserahkan kepada Israel itu tertubuhnya negara Israel tu kan mana British bagi kepada pada Israel untuk buat buat negara dia suka-suka ha, dia dulu contohnya kalau kita nak buat negara Dulu katakan katakan -kata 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 kita cakap. Okey, uh, Bukit Kemuning ni kita nak isytiharkan negara Bukit Kemuning eh. Bukit Kemuning uh, Darussalam contoh eh. Kita buat kan. Macam mana cara dia? Kita pun kita pun minta pengiktirafan daripada negara-negara besar. Kita hantarlah ke negara-negara Usmaniyah -negara ke. Usmaniyah pun kata okey, kita ikhtiraf Bukit Kemuning ni sebuah negara eh. Okey, eh. Kita minta iktiraf daripada maknanya daripada negara-negara yang lainlah. Itu dulu cara nak buat sebuah negara. Lepas Perang Dunia Pertama, nak daftar negara sebuah negara kena PBB. Persatuan Bangsa Bangsa. Tapi waktu itu belum Persatuan Bangsa Bangsa itu, dia yang akan itiraf negara itu sebuah negara. Perang Dunia Kedua pun sama juga. Negara ini macam mana sebuah negara nak itiraf sebagai sebuah negara? Diitiraf oleh PBB. Israel, kenapa boleh diitiraf sebagai sebuah negara? PBB itiraf. Dalam masa beberapa hari je, lulus jadi sebuah negara. Palestin sampai sekarang tak lulus negara dengan Palestin bukan negara, tuan-tuan. Mengikut undang-undang antarabangsa. Kan? Eh? sebagai tanah saja. Nak buat tuan Ini British punya pekerjaan. Orang Nasrani. Orang salib. Yang memang memang bermusuhan orang Islam. Dia takkan itiraf Itu yang Allah sebut. walantarda tarda angkal Yahud walan Nasara. Kan? Eh? Tidak akan reda orang Nasrani dan juga orang apa Yahudi. Kan? Eh? Hatta tatabi amilatus. Millet sehingga kamu mengikut agama mereka. Kan? Nah, Jadi sebab itu kita kena kita kena faham. Eh? Dan Uh, memanglah kan banyak negara-negara Islam apabila uh, dia tak faham benda ni kan dia ditundukkan oleh bangsa Rom kan uh, daripada daripada Eropah tu kan uh, tu yang baru ni Rusia sebut kita bangsa Slavik Slavik eh? kan akan bersama bangsa muslim melawan bangsa Rom kan uh, mana bangsa Slavik Rusia kalau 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 kalau, kalau uh, Parsi tu bangsa Aryan Arian ni dia dia dipecah dua, satu ke barat, satu ke timur. Yang ke timur jadi bangsa Parsi, yang ke barat jadi bangsa Jerman. Atau Jerman bukan Rom, Jerman bukan orang Rom, Dua orang Aryan Kan? Ada pecah dua. Kan? Sebab tu dia memang tak ngam dengan orang Rom. Kan? Dia tak ngam dengan bangsa Rom. Ha ni. Muslimin dan muslimat hantarlah sekalian. Okay. Okey, habis sebab yang kedua. Laju macam kita api saya, kan? <laughs> sebab saya nak bagi banyak banyak mananya perkongsian dan <laughs> tersilat. Kan? Okey. Bab yang terakhir, mata akhirnya, eh? mata akhir. Okey, Nabi SAW menyatakan bahawa besok di akhir zaman yang akan menyemarakkan kebangkitan Islam antaranya daripada tanah-tanah bagian Timur. Oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah, Timur Madinah mana? Wallahu a'lam. Mungkin India, mungkin Pakistan, mungkin kita Nusantara, mungkin China, mungkin Jepun. Sebab itulah ketika Rasulullah SAW wafat. Para Sahabat berusaha mengislamkan bangsa-bangsa Timur. Kita sila dulu ada Rom dan Parsi dan ada dua laluan besar dunia. Satu Silk Road, Silk Road ni laluan sutera. Satu Spice Road, Spice Road ni laluan rempah. Dan laluan sutera ni daripada Xi'an sebelum sebelum Beijing. Ibu Kota China tu Xi'an. Xi'an pergi ke Afghanistan, pergi ke Bukhara, samarkan Khiva, pecah perihal Rom dan juga Parsi laluan rempah daripada Guangzhou melalui semenanjung kita ni bagi semenanjung semenanjung Melaka eh semenanjung Melaka ni ke Goa pecah pada dua Rom dan juga Parasi. kan kita pun semenanjung ni penting tau laluan dia sampai sekarang pun penting lebih 90000 kapal setiap tahun lalu semenanjung kita ni kan dulu orang nak berdagang kalau dia tak mahu tak mahu lalu semenanjung uh, semenanjung Melaka ni semenanjung tanah Melayu ni dia akan lalu segenting kera Sekenting kera pun tanah Melayu juga. Dekat Patani sana. Dekat Langkasuka sana. Ada sek sekenting kera tu. Beza dia 40 km je. Paling kecil situ. Jadi dia orang parking kapal. Angkut barang pakai gajah. Pergi lintas. Naik kapal lain. Pilihannya dua je. Lepas tu Patani tu besar dulu. Itu pelabuhan besar tu. Kan? Ha, Patani kalau tak mak. Patani kalau tak. Memang kena lalu semanjung. Nama itu. Okey. Dan rempah ni kenapa penting? Bukan saja semata-mata untuk makan. Untuk perubatan. Tentera, tentera luka untuk perubatan. Untuk mengawet makanan. Ui, kalau dulu tentera 100 ribu orang bergerak, kan, takkan membasilah makanan. Eh, jadi mana rempah tu dia akan dia akan maknanya mengawet makanan. Untuk luka dan sebagainya. Jadi rempah tak sangat penting. Kita adalah lawa rempah. Jadi tuan-tuan silian, zaman sahabat lagi telah datang mengislamkan tanah-tanah sebelah timurnya. Sebab apa? Nabi sebut, antara yang akan menyemarakkan kebangkitan adalah Maknanya bangsa-bangsa sebelah timur. Orang Yahudi, orang Nasrani, dia tahu hadis Nabi dan dia percaya. Sebab itu dia cuba kafirkan balik laluan timur ni. Kan? Eh? Tuan-tuan, kita tengok baca sejarah anak kita tingkatan tiga. Eh? Kenapa Patugis datang ke Melaka? Tiga G. Tiga G. Gol, gospel dan glory. Gol, hangkut semua buku-buku. Apa nama, mas-mas. Kita sini memang terkenal dengan mas. Tuan-tuan tahu tak? kita ni disebut oleh Ptolemy Ptolemy tu kurun kedua Masihi Ptolemy tu orang-orang Greek ya eh? maknanya maknanya orang-orang barat di kita ni digelar sebagai semenanjung emas Golden Kersani ataupun Aurora Kersani ada buku dia eh tuan-tuan cuba taip kat Google Aurora Kersani Ptolemy baru orang barat pergi ke sini memang ambil emas saya ada jurnal asiatik kan uh, uh, kurun ke-18 saya rujukkan Melayu insyaAllah banyak tuan-tuan sekalian. Ketika uh, apa nama Melaka Tombang, Melaka Tombang 25,000 rumah dibakar. Emas-emas diangkut tuan-tuan Dan sultan badly wounded. Sultan pun berperang tau. Mujur tak syahid je. Badly wounded. Sebenarnya parah sultan waktu tu. Kan? Uh, kemudian berundur ke Johor. Kan? Sultan. Kan? Dipertahankan. Kemudian dia angkut, ambil emas-emas, ambil ambil semua apa nama um, apa barang-barang berharga, Tuan angkut batu kisah angkut, termasuk buku-buku dan sebagainya. Batu-batu tangga-tangga rumah ni kemudiannya dibuat Efamosa tu Efamosa tu didirikan di atas Masjid Agung Melaka. Tuan-tuan kalau pergi sana jangan lupa sedekahkan Fatihah kepada yang syahid kat sana tu. Dan bukan saja tengok ambil gambar selfie kan sampai Melaka kan. Sedekah Fatihah tu itu tanah Masjid Agung Melaka tu. Kan saya ada rujukan dia. Saya bukan cakap suka-suka ataupun uh, maknanya beri kereka. Catatan dia berbritish ya. Ha. Jadi maknanya jadi maknanya macam mana mereka cuba kafirkan balik. Kan? Tapi alhamdulillah dengan izin Allah SWT dengan berkat perjuangan, oh, pejuang, pejuang, tok guru, tok guru kita. Lepas tu kita kena kena ketahu juga orang-orang hebat yang menjaga bahagian Nusantara ni. Right? Kita kenal nama-nama pejuang-pejuang mana uh, Tanah-Tanah Melayu kita Yang sampai Kita akhirnya dapat Orang Melayu masih lagi dapat menjaga agama dia Itu bukan perjuangan yang kecil-kecil tau Sampai boleh jaga Tok Guru Dengan pemimpin-pemimpin Dengan yang infak buat madrasah Buat surau, buat masjid untuk Agama dan sebagainya right? uh, Semua berperanan waktu itu semua right? Jadi Daripada timur ni akan Bangkit kebangkitan Kan? Timur ni kita tak tahu mana, tapi kita lah anak timur. Kita ni anak anak timur eh. Kita ni anak anak timur yang disebut oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. Kan? Ha, sebab itu ada makam sahabat di Guangzhou, China. Ha, Abi Waqas. Dia bukan Sa'ad bin Abi Waqas adik dia. Ha, di makam di depan makam tu tertulis kata-kata dia. Kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China. Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab satu antara dua pasti akan berlaku Sama ada kami syahid di bumi China Atau Islam tersebar di bumi China Ada bukti Islam tersebar di bumi China catatan tanah Melayu hilang Diangkut oleh British Tapi baru ni Ditemui makam dekat Barus Barus tu gerbang pertama Islam di Nusantara Tuan-tuan type nanti Barus Barus ni Kota pertama Mana dia datang Tapi belum jadi kerajaan lagi Baru masyarakat-masyarakat-masyarakat Islam Baru masyarakat Islam And right? Antara dua tanah ingat tadi, Nusantara ni dari dua tanah kan? Tanah Melayu dengan tanah Jawa. Antara tanah Melayu dengan tanah Jawa, tanah Melayu dapat Islam dulu. Kan? Dapat Islam dulu. Kemudian tanah Jawa ni sekitar kurun ke-14. Sekitar kurun ke-14, kerajaan Usmania hantar tiga orang pendakwah. Kan? Maulana Malik Ibrahim dan dua orang anak murid dia tengok perkembangan Islam di Nusantara ni dan dia balik dia kata, okey, uh, uh, orang Melayu dah ba banyak settle lah kerajaan Aceh ada, kerajaan Kedah ada, kerajaan Melaka ada yang belum settle lagi adalah kerajaan Jawa, Tanah Jawa Tanah Jawa masih kerajaan uh, Majapahit dihantar sembilan orang pendakwa awal untuk bersihkan sihir-sihir dulu, antaranya Syekh Syubakir, eh, Syekh Syubakir ni antara orang yang ada catatan dia dia kata, kawan-kawan sahabat kami uh, apa nama, syahid di, uh, di Parsi, di Rum dengan pedang kami di sini syahid dengan sihir orang, orang kita ni memang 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 bersih memang kuat eh. Habis sembilan orang ni dah bersihkan baru gelombang kedua sembilan orang wali songo. Wali songo tu sembilan orang gelombang yang kedua. Kan? Jadi ada yang berdakwah, ada yang apa nama membangunkan ekonomi, ada yang jadi panglima perang. Dia punya tujuan apa? Untuk mengislamkan kerajaan Majapahit. Kan? Tapi akhirnya Diambil putera Majapahit, nama dia Sinopati Jimbon. Ditrain oleh Swali Songo ni, pimpin kerajaan Demak. Yang akhirnya kerajaan Demak berjaya mengalahkan kerajaan Majapahit. Kan? Pada kurun ke-14. Kalaulah Sultan Muhammad al Fatih Sultan Muhammad berjaya tombangkan kota Konstantinopel, digelarkan Sultan Muhammad Al-Fatih, maka Sultan kita di sini digelar Sultan Fatah. Itu yang jadi Radin Fatah. Muhammad Al-Fatih dan Radin Fatah. Dua-dua berjaya menombangkan dua kerajaan agama. Satu kerajaan Konstantinopel, kerajaan Salib, sini kerajaan Hindu. Besar ke sejarah kita ni tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan. Kan? Ah ha, maknanya perjuangan macam mana mereka sejuk perjuangan Islam dan sebagainya. Kan? Ha, jadi antara pusat dia adalah Pulau Besar Melaka tu. Ai eh, banyak buat khurafat di situ. Itu orang sekarang, ni orang dulu tu antara meeting itu saya kajian Melaka lantik saya untuk ah uh, maknanya buat masjid dan bangunkan kampus pendidikan dekat pulau besar Melaka tu kan ha, jadi kalau berjaya Tuan silan nanti masya-Allah itu itu mengulang balik sejarah kurun ke-14 bagaimana pusat strategik daripada tanah Melayu mengislamkan sahabat kita di tanah Jawa kan lepas tu orang Melayu dan orang Jawa ni dia maknanya, uh, dan dan suku-suku yang lain lah maksudnya, uh, yang dipanggil Aceh Lagu Melayu dan juga Jawa ni, adalah, adalah satu uh, saudara Nusantara yang sama-sama, kan, dapat diislamkan Okey. jadi kita di sini, Tuan-Tuan Silat, maknanya uh, akan, dalam hadis Nabi akan besok kebangkitan panji-panji uh, hitam daripada belah timur, uh, so kita, kita, anak-anak kita mungkin orang yang akan sama-sama membantu, uh, ke, sampai lah kepada Baitul Maqdis nanti. Sebab peperangan akhir besok Dajjal di, dibunuh di Baitul Maqdis. Di Intulut. Kan? Sebab so itu kita apa kita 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 kena kita kena berusaha lah untuk uh, apa membantu yang sebelah sana tu kan sebab so Baitul Maqdis tu. Okey kesimpulan dia. Kan saya recall balik recap balik kita bincang empat bab pada malam ini yang pertama Palestin sebagai tanah wakaf yang kedua kenapa Yahudi bermusuhan dengan kita kan uh, sebab dia mengharapkan nabi akhir zaman tu daripada Bani Israel uh, tapi rupanya daripada orang Arab kenapa bab ketiga kenapa orang salib pula bermusuhan dengan kita Kekalahan tentera salib dan tombangnya kota Konstantinopel dan akhirnya uh, Rom tu habis Rom tombang di tangan Islam kemudian kerajaan uh, British dan juga Perancis yang pimpin salib Maka dia sangat bermusuhan dengan dengan kita dan terakhir kita sebagai orang di bagi daripada bahagian timur. Kan? Uh, kita disebut dalam hadis Nabi uh, sebab tu orang orang uh, Nasrani Yahudi cuba kafirkan balik tapi kita berterima kasih dengan tok-tok guru kita, pejuang-pejuang kita, uh, tok kupaloh kan kita uh, maknanya mat kilau bukan sekadar filem yang kita tengok kat TV eh itu satu perjuangan sebenarnya tu tok gajah datuk bahaman kan apa nama dan berbagai-bagai lagi kan lah. itu semua punya perjuangan mempertahankan daripada daripada orang-orang barat mengkafirkan balik bangsa timur atau bangsa Melayu kita ni di sini ya jadi mudah-mudahan sedikit perkongsian saya memberi manfaat kepada diri saya sendiri dan juga kepada kita semua InsyaAllah panjang umum berhazuki jumpa lagi di dalam konsep akan datang. Saya ada buka kitab pasal Palestin Enam kali kuliah aja. dekat Bangi. Tapi jauh lah nak pergi. tapi sekarang ni teknologi dah ada. Nanti tanya pada sah sahabat kita semua ni. Apa nama, apa dia orang punya channel. tekan like dan share. Ah, kawan-kawan kita punya channel ni ah, jangan ah, jadi kita share-share-share itu siapa pun ada manfaat dah tiga kali kelas, empat kali kelas eh. Lagi baki dua kali kelas. And, uh, untuk pasal, -pasal sejarah Palestin, Detail lah sejarah Palestin tu. Okay, insyaAllah. aku lukau lima sami'tum. Assafirullah liwalakum. Wa risailil muslimin. Faya fa'uzal mustaghfirin. Faya najatata'ibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.